Okey weh, hari ni aku nak buat video macam mana cara nak siang ikan. Kali ni aku nak guna ikan kembung ataupun belah utara mereka panggil ikan ni ikan temenung. Mula-mula sekali, pengangakan mulut dia lagu ni. Lepas tu, masuk gunting, pergi kerat pergi sampai kat dia punya dagu kot kita panggil. Bawah dagu dia tu. Lepas tu, belah perut dia ni. Tarik kerat tu. Kerat ni, kerat sampai kat tengah perut ni. Okey, bagi terbelah elok. Pi kat bahagian insang dia ni, hang kerat potong insang dia tu. Make sure. Lepas tu hang dah potong insang, hang tarik je. Tarik keluar je perut dia. Pak. Tolok segala tok nenek ada boleh. Boleh tarik keluar. Kalau hang rasa gunting tu tak menyusah, tariklah pakai jari lah, pola sangat. Ah tu bersihkanlah perut ikan tu macam biasa. Dah siap. Senang kan? Jadi kalau macam aku suka potong ekor dia. Kau apa nak potong tak potong, potong macam mana pun. Janji hampa happy. Okey tak? Okey no? Okay, takkan tu je lah kot video kali ni. And selamat menyaikan. Oh, ni ada tak skor datang ni. Okay, kita potong. Mak! Apa lagi nak kena potong? Dah, kita. Okay, oh, tak suka sirap je potong kot. Ya, ikut apa? Nak potong, tak nak potong. Yang penting si perut dah buat keluar. Okay, tu je. Selamat menyaikan. Bye-bye.